Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua para pelajar yang dikasihi sekalian. Okey, hari ini saya bersama dengan pelajar-pelajar kuliah A2 sesi 2021-2022. Testing suara. Okay. Hai, pelajar-pelajar dalam studio. Hai, media. Okey, maknanya line clear. Okey, hari ini kita akan masuk topik baru. Sesiapa nak bagi komen, boleh bagi komen dekat ruangan komen ya. Satu jam. Jadi tanpa membuang masa, kita jemput saudara Amirul untuk bacakan doa. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma afta alaina hikmataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhaman rahimin. Rabbi asil watu asil ya karim walhamdulillahi rabbil alamin. Okey. Sekejap ya saya ni. Okey, jadi saya tak nak buang masa, kita nak mula kelas ya. 1 hour saya nak habiskan. Okey. So kita start with topic 10, chapter 10. Tajuknya standard costing and variance analysis. Okay. Now, learning objective untuk tajuk ni standard costing, maksudnya pengukusan piawaian, dan variance analysis ialah perbezaan analisis dia. Kita akan buat perbezaan antara standard costing dengan actual costing. So this is the learning objective. The first one, kita kena tahu the definition of standard costing. Definisilah. The uses of standard costing. Standard ni piawaian dia, ada ukuran yang kita kena patuhi dan kita jadikan dia sebagai ukuran utama untuk perniagaan. Okey, kegunaan of use standard costing. Madam. Gerak tak? Madam tak share. Tak share. Madam tak share tak, presentation tu. Oh, tadi dah share patut. Kejap, saya just. Si baik dia orang ni cakap kan. Tidak, saya syok sendiri. Okey. Sebenarnya dah share, saya lupa nak masuk dekat bahagian sini. Okey. Kan? Okey, sambung. Dah cepat tadi. Okey, the definition of standard costing. Lepas tu uses of standard costing, kegunaan, types of standard. Jenis standard. Standard ialah ukuran piawaian. Standard macam saya, contohnya saya nak student, saya dapat account A. Jadi ukuran saya ialah mesti dapat A. Okey, macam mana nak dapat A? Macam-macam cara lah kan. Elements of standard cost dan variance analysis. Okey, variance analysis ialah perbezaan antara standard costing dengan actual costing. Okey, definition of standard costing ialah predetermined unit cost. Used as a measure of performance. Okay, kita nak cakap pasal standard cost ni, kita kena kira product cost per unit tapi dalam predetermined unit cost. Predetermined tu maknanya product cost per unit, standard product cost per unit. Ha, itu nama panggilan biasa ya. So bila sebut product cost per unit, kita dah belajar dia mesti ada predetermined materials cost, predetermined direct labor cost, predetermined manufacturing overhead cost. Okay, mesti ada tiga ni. Macam kita buat sebelum ni actual costing kan. Actual costing kita dah belajar ada tiga komponen. Normal costing ada tiga komponen. Untuk standard costing, untuk kira dia punya product cost per unit, unit pun ada tiga komponen. Okay, standard costing kita kira one unit of product. Tapi kalau budget cost yang kita belajar topik 6, kita ada belajar ya, sebenarnya ada relationship dengan topik 6. Budget cost, kita kira total amount. Contohnya 2,000 unit, berapa dia punya unit production budget? 2,000 unit production budget, berapa direct material cost kita guna dalam KG? Itu maknanya 2,000 unit tu dalam total amount. Tapi kita untuk ni kita kira one unit.
Okay, uses of standard costing, dia adalah importance for decision making. So kita gunakan PRY untuk menetapkan decision making. Decision making ialah membuat keputusan. We have to set the price, we have to produce our product berapa banyak, kita kena ada standard, ada PRY, ukuran dia. Monitor the manufacturing. Okay, kita pun kena ada standard PRY untuk menghasilkan berapa banyak production. Performance. Okay, performance pun kita kena ada standard untuk ukur sama ada performance kita ni bagus atau tak. Jadi contohnya kalau saya nak student saya A account, ukuran saya dah A. Kalau tak dapat A tu maknanya dia punya performance tak mematuhi the standard. Itu contoh kan. Okay, standard costing is a tool that helps management accounts in controlling cost. Okay, dia tujuan untuk control cost. Maknanya kalau terlebih belanja, dia akan cutting down the cost. Sebab dia ada PRY dia. PRY ni tu kita panggil standard cost. Contohnya macam pelajar-pelajar, mak kamu bagi belanja RM500. Tapi kamu belanja sebenar RM600. So kita kita kena yang belanja sebenar tu kena cutting down. Okay. Facilitate management planning. Okay, this is one way kita nak management untuk pengurusan, memudahkan pengurusan untuk merancang in the future. Useful in setting selling price. Okay, dia gunakan standard untuk set the selling price. Okay, standard, setting the standard. Macam mana kita nak set the standard? Okay, dia ada banyak cara. Prior year's performance. Kita kena gunakan performance from previous one. Maksudnya kalau kita nak buat 2022, dia punya standard, kita kena refer to 2021, 2020, 2019 sebagai kita punya ukuran dia. Okay, expected future performance under normal operating condition. So kita kena tengok future performance berdasarkan operating keadaan mengendalikan perniagaan. Maknanya standard kita boleh ukur dengan menentukan pengalaman-pengalaman yang dulu. Okay, developed from price list provided by suppliers. Okay, kita nak beli barang from the suppliers. So kita mungkin ada 5 suppliers. So daripada 5 suppliers tu kita boleh buat standard. Yang mana satu kita nak beli the direct material. Kita biasa beli direct materials from certain suppliers. Kalau banyak suppliers, kita kena set the standard dia. Okay, determine time and motion studies conducted by industrial engineers. Okay, nak letakkan masa. Lepas tu kita nak letakkan masa untuk menetapkan cost. Develop from analysis of the past data. So, maklumat yang kita lalu, kita gunakan sebagai guideline to prepare the standard. Okay, so far saya punya ni senap gerak ya. Okay, types of standard ada dua. Ideal standard, ideal ni ideal lah. Ideal tu perfect, maknanya sempurna. Normal standard, normal tu yang biasa. So kita biasanya pakai mana? Yang biasa. Yang ideal maknanya tidak ada apa-apa kesilapan, zero defect. Okay, ideal standard dekat management. Kamu imagine that you are the manager in the company. So kita nak letakkan standard, ideal standard ni maksudnya kita letak tempat yang paling tinggi. Optimum level of performance under perfect operation condition. So that means we have to imagine that develop under the assumption that no obstacles to the production process will be encountered. Maksudnya tidak ada any mistake ataupun zero defect. Maksudnya pekerjanya okay. Macam mana kita nak tahu ideal standard would be achieved through the best possible combination of factors. Maksudnya the price for materials dan labor, highest output with best equipment and layout, maximum efficiency in the utilization of the production resource. Ideal standard adalah sempurna. Maksudnya menggunakan mesin yang sempurna, pekerja-pekerja yang tak pernah ambil cuti. Maknanya pekerja dia bekerja je, tak ada bercuti. Lepas tu direct material yang dia beli tu memang perfect, tak ada apa-apa cacat cela, kita panggil dia ideal standard. So ideal standard ni not widely used. Maksudnya tak digunakan sangat sebab kita nak ambil pekerja yang tak ambil cuti langsung. Lepas tu equipment dia kalau dah guna 5 tahun,
rosak kan, tapi dia tak nak apa-apa kerosakan. Lepas tu tak ada breakdown mesin, tak ada blackout untuk penggunaan elektrik, sentiasa ada. Jadi memang susah nak capai ideal standard. So biasanya kita ambil normal standard. Normal standard tu that mean we must consider the situation of the company. So example, the performance that are attainable under expected operating condition. Maksudnya kita kena mudah capai tapi tak terlalu mudah, tapi memang sesuai dicapai. Okay, develop under the assumption that there will be occasional problem in the production process such as equipment failure. Kita kena ambil kira apabila mesin tu digunakan bertahun-tahun, 5-6 tahun, suatu hari mesin tu akan breakdown, rosak. Tu kita kena ambil kira. Labor turnover, kehadiran pekerja, ada masanya pekerja dapat datang, ada masanya pekerja tak dapat datang kerana MC. So kita ambil consider yang tu. Materials defect. Okay, kalau kita beli materials, direct materials, ada direct material sometimes dia tak tak bagus lah. Maksudnya ada quality A, ada quality yang jenis B, C tu. So kita kena ambil kira kalau kita beli supplier dekat A, quality dia bagus. Kalau kita beli dekat supplier B, quality dia kurang. Kalau quality C, mahal. Tu kita kena ambil consider yang tu. Yang ini kita panggil dia attainable standard atau normal standard. Normal standard dia mengambil kira apa-apa criteria yang mempengaruhi the environment of the factory. Okay, tu dah dua jenis. Ya. Biasanya the company dia akan guna normal standard. Dia tak terlalu susah tapi tinggi tapi mudah dicapai. Okay, this one is standard cost per unit. Biasanya kita akan kira direct material per unit RM36. Biasanya kan RM36, direct labor. Direct labors per unit RM80, ni semua macam tu kan. Lepas tu kita dapat total RM176. Okay, under standard cost per unit kita akan kena terang lebih detail. Contohnya, kita per unit, maksudnya kita ada belajar dalam topik 6, macam contohnya satu unit memerlukan 12 kg tepung. So 12 kg ni kita panggil standard quantity, SQ. Tapi bukan SQ, standard quantity per unit. Okey, saya betulkan ya. Sebenarnya ini adalah SQ per unit. Okey, kalau SQ standard quantity, tapi ini adalah SQ per unit. Unit. Maksudnya satu unit kita memerlukan, maksudnya satu unit ni kita memerlukan RM3. Okey, maksudnya satu unit ni kita memerlukan 12 kg. So maksudnya SQ per unit. Quantity ni direct material, dia ada ukuran dia. Kalau bahan mentah tu guna dalam kg, maka 12 kg per unit. Yang ini apa pula? Yang ini adalah standard price per kg. Satu kg berapa harganya? RM3. Kamu kena faham data ni macam mana nak baca ya. Okay, direct labor 2 hours, maksudnya satu unit memerlukan 2 hours. This is standard cost. Maksudnya kalau kita produce one unit, how many hours? We need 2 hours to produce one unit. Tu kita panggil standard hour per unit. Ni pun sama juga, standard hour per unit. Saya betulkan. Okay, bila kita standard hour per unit. Kejap. Standard hour per unit yang ni ya. Ni semua ni per unit. Saya rasa macam dah betul kan, dia tak, ni saya tak save. Okay, ni per unit. Yang ni pun per unit sama je. Stand hour per unit. Okay, standard hour per unit tu maksudnya satu unit produce kita akan memerlukan 2 hours. Dan kalau kita tengok standard hours per unit ni sama untuk direct material, sama untuk direct material, sama untuk variable overhead dan sama fixed overhead. Maknanya kalau kita produce product tu, kita memerlukan 2 jam tenaga buruh untuk menghasilkan satu unit. Dan harganya kita panggil standard rate. Macam mana standard rate tu? Tak nampak pula standard rate. Dia tertutup. Eh tak, ni dia. Ni RM40.
RM40 ni panggil standard rate. 1 hour sama dengan RM40. So dia panggil standard rate. Nilai dia 1 hour. Yang bawah ni variable overhead. Satu unit barang yang kita produce melibatkan perbelanjaan overhead belanja kilang sebanyak 2 jam. Dan 2 jam ni kita panggil standard hour per unit. Dan nilai jamnya berapa? RM20 standard rate. Standard rate ni sama dengan POR, P-O-R ya. Okey, yang ni pun sama, kita baca standard hour per unit untuk menghasilkan one unit production dan standard rate-nya ialah 40 berapa tu? So, tertutup pula. Okey, cabaran pula saya ni ya. Tertutup kan. Okey, nanti kan tak nampak kan susah. Saya kita betulkan. Okey, bila kamu faham this apa dia punya jawapan tu? Tutupnya. Okey, nampak ya? Standard hour per unit RM2, darab 10 kita dapat 20. Biasanya kita buat yang ni je. Tetapi untuk standard cost kita detail ya. Mana satu standard rate, mana satu standard hours per unit, mana satu standard quantity per unit. Ya, ini selling price. Selling price ni untuk direct material. Standard price lah dipanggil ya. Okey. So sama je, dia ada berapa komponen? Ada 4, direct material, direct labor, variable overhead, fixed overhead macam kita belajar topik 9, ada 4. Tapi ini semuanya standard. Standard maknanya belum berlaku eh. Okay, untuk elemen direct material cost ada 2, standard quantity dan standard price. Maksudnya berapa kg, berapa liter kita perlu guna untuk satu unit barang dan berapa nilai harga untuk price tersebut. Kalau 1 kg berapa ringgit? RM3. Ha, tu kita panggil standard price. Standard price for direct material. So macam mana kita nak dapat elemen direct material? Standard price darab standard quantity. Maksudnya bila sebut je tepung, kamu kena tahu nak buat barang siap menggunakan tepung. Kamu kena tahu berapa kg tepung yang digunakan untuk satu biji donat. Dan berapa harga 1 kg itu. Ha, jadi bila sebut je direct material, elemen yang kamu kena tahu ialah standard quantity dan standard price. Tapi standard quantity ni represent per unit. Okay. Ini formula ya. Maksudnya tepung saja. Kita nak buat kuih donat, tepung berapa banyak kg kita guna dan harganya berapa. Harga tu panggil standard price. Kalau nak guna 1 kg tu kg per unit, standard quantity per unit. Tapi standard hour ni pun sama, untuk direct labor sama. Okey, katalah kita nak ambil pekerja sebagai supervisor, kita kena nak tahu berapa rate yang kita nak bagi, 1 jam berapa ringgit, dan kita nak tahu berapa lama dia nak kerja, from 8 to 4 PM. So standard hour untuk menghasilkan satu unit barang siap, berapa hours kita perlukan tenaga. So ini dia panggil standard hours. Tapi standard hours tu represent per unit. So ingat ni semua per unit ya. Yang ni pula untuk per hour. Okay, untuk manufacturing overhead ada 2. For predetermined overhead ni ialah standard rate darab dengan estimated per unit activities. Okay, ini kita akan lebih detail lagi bila kita buat nanti. Maknanya standard rate harganya berapa dan estimated per unit activities tu tengok, biasanya kita guna labor hours. Maksudnya satu unit produk siap, anggaran berapa jumlah jam diperlukan. Jadi 3 jam. Biasanya ukuran je lah standard hours per unit. Jadi berapa rate untuk utilities kita gunakan? RM3. Itu adalah POR. Nama lain ialah standard rate. Okay, variance analysis. Ia adalah the standard compare with the actual cost. So variance maksudnya perbezaan. There is the difference between the standard cost and the actual cost. Dia panggil variance analysis. Okay, variance analysis. Saya tengok je pelajar-pelajar saya. Okay, kita sambung. Selamat pagi, Fakrul. Selamat pagi.
Okay, kita sambung. Tak apalah internet ya. Okay, bila kita buat comparison the standard cost dengan the actual, kita panggil variance analysis. So variance analysis ialah perbezaan antara actual cost dengan standard cost. Dan dia akan dilabelkan sebagai favorable, F simbol favorable, maksudnya memuaskan. Memuaskan tu maksudnya actual cost mesti rendah daripada standard cost. Ini standard cost ya. Actual cost tu maknanya belanja sebenar mesti rendah daripada belanja piawaian. Belanja sebenar mesti rendah daripada belanja piawaian tu dikira bagus, memuaskan. Yang satu tu unfavorable, tidak memuaskan atau tidak baik apabila belanja sebenar lebih besar daripada belanja yang dijangkakan, standard cost. So biasanya belanja sebenar mesti kurang daripada yang ditetap. Yang ditetapkan ya. So standard cost dia akan compare dengan actual cost, tu maksudnya variance analysis. Favorable maksudnya baik. Kenapa dia baik? Actual lebih rendah daripada standard. Unfavorable tak baik. Kenapa? Sebab actual is higher than standard cost. Okay, direct materials ada dua variance, dua elemen. Yang saya sebut tadi tepung. Bila kita beli tepung, kita kena tahu harga dia. Itu dipanggil price variance. Kita kena compare harga sebenar dengan harga standard. Actual cost dengan standard cost. Dan yang kedua, kita kena tengok kuantiti dia. Kita nak berapa banyak untuk satu unit kek. Kita nak hasilkan satu unit kek, kita nak tengok kuantiti dia. Contohnya 3 kg tepung. Kita kena compare standard quantity dengan actual quantity. Kita anggarkan guna 5 kg. Lepas tu yang sebenar kita tengok berapa. Sebab kita nak tengok ada variance tak. Okay, so ada dua item atau elements bila kamu nak kira direct materials variance. Direct materials variance perbezaan dia. Price variance, kita akan compare actual price dengan standard price. Quantity variance, kita akan compare actual quantity dengan standard quantity. This is the formula dalam bentuk matematik. So bila kita compare, kita simbol, kita tandakan simbol. AQ ialah actual quantity. AP actual price. SP standard price. So price variance kita nak compare actual price dengan standard price darab dengan actual quantity. Yang ni kita nak compare quantity variance, actual quantity AQ, actual quantity SQ ialah standard quantity dan standard price. Standard price kita tengok soalan macam mana bentuk dia. Okay, kalau favorable, bagus atau memuaskan, actual cost mesti rendah daripada standard cost. Unfavor, actual cost dia besar. Okay, ni dalam bentuk matematik. Okay, biasanya ini dalam bentuk palang ataupun table. Okay, biasanya saya suruh student saya jawab pakai palang ni. Okay, ni dia. Macam mana dah dapat? Okay, kotak pertama ni represent for actual cost. Actual cost ialah actual price darab dengan actual quantity. Yang kedua ialah standard price darab dengan actual quantity. Yang ketiga ialah standard price darab standard quantity. Kotak pertama, this one, this box adalah actual cost. Kita nak compare actual nombor satu dengan nombor tiga ni. Actual cost nak compare dengan standard cost. So number one represent for actual cost. Number two represent, and number three represent for standard cost. Nampak ni? SP darab SQ. Bila kita beli je bahan mentah, kita nak tahu harganya 1 kg berapa dan berapa kg yang kita guna untuk satu unit. So this one represent for one unit. Okay, yang tengah-tengah ni combination. Kita tengok ya. AP darab compare dengan SP. So kita dapat price variance. Yang kedua ni pula AQ kita compare dengan SQ, kita dapat quantity variance. Ini adalah daripada formula yang kita kembangkan tadi. Dia akan menjadi table berbentuk palang. So kalau kamu susah nak ingat, saya bagi senang je. Ini bunyi AP, bunyinya APAP. Ni APAP, SEPAK, SEPI, SEQ. Cuba Pak Kro sebut, Pak Kro bunyi dia.
tapi insecure. Apa dia sebutnya? Okay, apart ni bunyi dia. Ni sepat, sepi, secure lah kalau nak susah nak ingat kan. Tapi nombor satu ni actual cost. Yang nombor tiga ni standard cost. Itu penting ya. Tengah-tengahnya ada SPAQ. So kalau nak ingat apart, APAQ bunyi dia apart lah. Ni sepak, sepi, skew. Ni kalau susah nak ingat. Kalau saya tak apa-apa. Saya ingat kotak pertama ni actual cost. Ada dua, actual price, darab dengan actual quantity. Yang kotak ketiga standard cost, standard price, darab standard quantity. Yang dalam ni ada apa? Kalau sini ada AP, sini mesti ada SP. Okey, kalau sini ada SQ, sini mesti ada AQ. Sebab kita nak compare actual price dengan standard price. Kotak pertama dengan kotak kedua. Dan kotak kedua, actual quantity compare dengan kotak ketiga, SQ. So kalau kotak pertama kurang daripada kotak kedua, so actual price ni less than daripada standard price, dia adalah favor. Kalau sebaliknya, unfavor. Yang kotak kedua ni compare dengan kotak ketiga, kalau AQ sepak kurang daripada SQ, dia adalah favor. Yang ni kena faham betul-betul ya. So kita compare ni, kita boleh tulis price variance dan yang ni quantity variance. Kotak pertama, kotak kedua dapat price variance. Kotak kedua dengan kotak ketiga, kita compare AQ dengan SQ, kita dapat quantity variance. Tambah kedua-dua ni, kita dapat direct materials variance. Direct material variance. Okay. Kita boleh juga tulis dalam bentuk macam kapal terbang ni, bentuk anak panah macam ni pun boleh juga. Tadi bentuk palang, ni macam bentuk anak panah, boleh juga. Di mana kotak pertama AP compare dengan SP dapat price variance, AQ compare dengan SQ dapat quantity variance. Kalau susah nak ingat, kamu boleh bunyi dia apak, sepak, sepi, sekiu. Itu contoh nak ingat lah. Tapi kalau faham lagi bagus ya. Okay, now kita nak tengok dalam tu ada standard quantity, SQ. Standard quantity ialah SQ per unit. Kalau sebut dia SQ tu, standard quantity dia tak bagi terus ya. SQ per unit. Macam tadi saya bagi SQ tadi kan. Sebenarnya SQ per unit pun boleh. Kalau sebut je standard quantity, formula dia ni. SQ per unit. Yang ni actual quantity. Actual quantity per unit. Darab dengan actual production, kita dapat actual quantity. Kalau standard quantity, dia bagi dalam soalan tu standard quantity per unit darab dengan actual production units. Okey, soalan ni dia bagi, kita kena kenal pasti item-item yang berkaitan ya. Okey, soalan ni dia adalah direct material standard price RM2. Kita nak kenal pasti mana satu actual price banding dengan standard price. So ini dia sebut standard price. So kita labelkan sebagai standard price. Standard quantity, dah ingat ya, standard quantity ni dia mewakili per unit. SQ per unit, standard quantity. Tapi dia sebut soalan tu SQ je. Tapi saya labelkan SQ per unit. Maksudnya, satu unit barang siap memerlukan 5 kg bahan mentah. Direct material actual price. Saya labelkan AP. Kalau kita tengok, actual price tak jauh beza dengan standard price. Actual price RM2. Sedangkan standard price RM2. Itu variance sikit saja kan. Itu biasanya variance dia tak melibatkan amount yang besar. Actual quantity 4 kg per unit. Sedangkan standard quantity 5 kg per unit. Jauh tak beza, tak jauh beza kan. Itu variance. Beza dia tak jauh dan perbezaan antara kedua tu dipanggil variance atau jurang. Actual unit produce ialah unit produce yang kita nak kira standard quantity. Dalam soalan ni dia bagi standard quantity per unit. Kita nak kira standard quantity, formula ni apa? SQ per unit darab dengan actual unit production. So kalau kamu tengok dalam soalan tu dia ada AP compare dengan SP, AQ nanti di compare dengan SQ, dan SQ ni kita kena kira SQ per unit darab dengan unit production, kita dapat SQ. Okay, formula kotak pertama, actual cost ialah APAC,
AP, actual price, darab dengan actual quantity 400 kg. Ada dalam soalan dia bagi 400 kg kan? Mana 400 kg? Ha, macam mana 400 kg ni? Dia RM4 darab 100, 400 kg. RM4 darab dengan 100, 400 kg dia panggil actual quantity. Standard quantity ialah 5 kg darab dengan 100. Jadi 500 kg. Okay, so actual quantity ialah yang tadi darab. Kotak yang kedua, kita spark. Spark tu mana? RM2 ni standard price. Kita akan compare dengan actual price. Kita isi dulu the symbol AP darab AQ, SP RM2 darab dengan AQ. Kita darab tadi, dah darab kan? Berapa darab berapa tadi? Dapat RM400, 5 darab 100. Yang ni 4 darab 100. Dan standard price RM2 darab dengan SQ. Ingat dia SQ yang ada dalam soalan tu ialah SQ per unit. So 5 kg darab dengan actual production, kamu akan dapat 500 unit. Okey, daripada sini kita boleh compare actual price RM2.20, tak jauh beza dengan standard price RM2. Dan actual quantity 400 kg tak jauh beza dengan SQ 500 kg. So itu dipanggil variance, ada jurang, ada perbezaan. So kita compare kotak pertama dengan kotak kedua, that one kita dapat price variance. So 880 lebih besar, actual ni lebih besar daripada kotak kedua, dia adalah 80 unfavor. Tak memuaskan ya, sebab actual is greater than standard price. Unfavor. Dan kotak kedua kita compare, kotak ni 800 lebih kecil daripada 1000, dia adalah favor. Favor tu maksudnya kotak pertama mesti kecil daripada kotak kedua, dia adalah favor. Kotak kedua kecil daripada kotak ketiga, dia adalah favor. Tapi kotak pertama greater, dia adalah unfavor. Kotak kedua compare dengan ni, dia adalah favor. 1000 tolak 800 dapat 200 favor. So ini dipanggil quantity variance. Maksudnya AQ compare dengan SQ, tapi kita ambil amount RM. So kita dapat 200 favor. So kalau kita tengok kedua-duanya, satu favor, satu unfavor. This one is unfavor, yang ini pula favor. So kita ambil amount yang besar, favor, tolak yang kecil. 200 tolak 80, kita dapat 120 favor. Maksudnya direct material variance ni memuaskan. Memuaskan ya. Macam mana nak dapat memuaskan? 200 favor ni is greater than 80 unfavor. So dia adalah memuaskan. 120. Okey, itu ada situasi di mana kita guna formula APAC, SEPAC, lepas tu SEPI, SP, SQ kan. Itu situasi kalau kita purchase sama dengan kita guna. Ada situation kita purchase bahan mentah dalam kuantiti tak sama dengan kita guna. So formula ni jadi begini. AP tolak SP dalam bentuk formula adalah price variance darab dengan actual quantity, sama. Tetapi yang ini untuk kira quantity variance, kita ambil quantity use, bukan quantity beli. Sebab quantity beli dengan guna tak sama ya. Kalau beli, kita guna dalam store. Tapi daripada kita store tu ada 2,000, kita guna 200 saja. So kita nak kira price variance, kita ambil yang kita guna, bukan yang ambil beli. So actual quantity use tolak dengan standard quantity, kita akan dapat quantity variance darab dengan selling price. So dapat direct materials variance. Ini formula. Tetapi ini biasalah ya. Dalam ni berbeza, quantity beli masuk dalam store 1,000 tapi kita guna 800. Kalau kita nak kira quantity variance, kita nak compare yang kita guna, quantity yang kita guna dengan standard quantity, quantity PY dengan quantity yang digunakan. Yang dibeli tu AQ tak boleh guna. Kenapa? Sebab quantity yang kita beli tak sama dengan quantity yang kita guna. So formula kita guna yang ni lah. APAC
Epang, bunyi dia darab dengan sepak. Okey, tapi yang ni kita guna quantity use, bukan quantity purchase. Beza compare dengan standard quantity. So, kotak pertama dengan kotak kedua ni actual cost compare dengan standard price darab AQ. Ni AQ sama, kita nak compare yang dua ni. AQ kena sama sebab kita nak compare AP dengan SQ. So AQ, AQ ni mesti sama amount quantity yang kita beli. Yang ini pula kita kena guna yang sebab ni standard kan, standard price kena sama. Yang kita nak compare dengan standard quantity dengan actual quantity yang kita guna. So kita kena guna empat kotak. Bila kita nak guna empat kotak ni, apabila quantity yang kita beli tak sama dengan quantity yang kita guna, kita nak compare quantity variance yang ambil yang guna sahaja. Yang tak guna tu kita simpan dalam store. Okay. So formula yang ni. Okay, kalau kita tengok soalan ni, dia bagi cost information, dia bagi actual production. Okay, kita kena tahu actual price berapa, standard price berapa. Mula-mula tengok soalan, kita tengok amount ni kan. Banyak sangat, nanti kamu tengok keliru kan. Okay, actual production kita perlu sebab nak kira standard quantity. So itu adalah unit production. Kita tandakan apa yang kamu faham ya. 10,000 kg ni apa? 10,000 kg. Okay, kita ambil RM8.30 tu adalah actual price. Okay, actual price. Sebab dia kata the cost information for the production as follow. Kalau ayat macam ni dia biasanya adalah actual. So ayat sentence pertama, sentence kat bawah ni actual cost, bawah ni standard cost. Kita kena tahu which one is actual, which one is standard. Okay, direct material purchase. Okay, ni bawah ni standard price. Compare dengan actual price. Bezanya RM8 dengan RM8.30. Ha, nampak kan standard price RM8, actual price RM8.30. Dia ada variance. Dah ada variance kan? Okay, actual quantity ialah 10,000 kg ni kita beli. Tetapi kita guna 8,200 kg sahaja. So kalau kita nak cari quantity variance, kita kena compare yang kita guna dengan standard quantity. Okay, ni apa standard quantity? Tapi bila sebut dia standard cost, maksudnya ni per unit ya. Standard quantity per unit. Yang amount ni kamu kena jadikan SQ. Ni mewakili standard quantity per unit. So calculate price variance of direct materials dan quantity variance. So dalam soalan ni kita dah nampak actual price compare dengan standard price. Actual quantity 10,000 kita compare. Ini actual quantity purchase kita nak ambil. Actual quantity use kita compare dengan standard quantity. Macam mana nak kira standard quantity? 2 kg SQ per unit darab dengan unit production 4,000. So 4,000 darab 2, 8,000 kg. So 8,000 kg adalah standard quantity, yang ni actual quantity use. Ingat ya, kita ambil actual quantity use yang kita guna. So ada 4 formula, 4 table. Yang pertama, actual cost. Actual cost tu maksudnya actual apa? Ha, kalau tak susah nak ingat kan, apa? AQ dapat apa? RM83,000. Ni kotak ni adalah actual cost. So yang bezanya ni standard price darab dengan AQ. Yang ni mesti sama sebab kita nak compare actual price dengan standard price. So dapat RM80,000. So kita nampak yang ni it is unfavor. Kenapa unfavor? Actual cost is greater than the second box. So dia adalah RM3,000 unfavor. Kotak pertama is greater than the second box ataupun actual is greater than standard. Ni standard price lah ya. So dia adalah unfavor. Kotak kedua ni kita compare actual quantity use dengan standard quantity. Macam mana nak kira standard?
This one SQ per unit darab dengan 4,000 unit production, 8,000. So 8,200 dengan 8,000. Kita nampak quantity use ni lebih besar. So kita ambil amount cost dia. Kuantitinya ialah 65,600 ni 64,000. So the first one is greater than the second one. So actual quantity is greater than standard quantity. So dia adalah unfavor. 65,600 tolak 64,000 dia adalah unfavor, 1,600 unfavor. So kalau kita tengok, kita kena dapat direct material variance. Formulanya ialah price variance tambah dengan quantity variance. So kamu dapat 3,000 unfavor, lepas tu 1,600 unfavor. Jadi kalau kedua-duanya unfavor, kita kena tambah menjadi 4,600 unfavor. So kita tambah kedua-dua ni sebab dua-duanya unfavor. So maksudnya dia tidak memuaskan. Dia punya standard compare dengan actual tidak memuaskan. The next one, okay, direct labor variance. Direct labor variance ni bila sebut je direct labor, macam saya ni kira pekerja lah kan. Bila sebut je pekerja, kita akan dapat dua, mesti ada dua elemen. Berapa gaji yang kita dibayar, kita panggil dia rate variance, berapa gaji dan berapa lama jam kita bekerja untuk menghasilkan produk. So efficiency variance. So rate variance ni adalah comparison, the difference between actual rate per hour darab dengan standard rate per hour. Actual rate per hour darab dengan standard rate per hour. Darab pula, bukan, the difference. Actual rate per hour kita compare dengan standard rate per hour. So ada variance. Variance ada perbezaan. Okay, efficiency tu bila kita kerja, kita nak tahu berapa lama, kita berapa jam kita kerja, kita compare actual hours dengan standard hours. So kedua-dua elemen ni bila sebut je pekerja, kita nak tahu berapa bayaran gaji dia, tu panggil rate variance, dan berapa jam kita bekerja, so that one kita panggil efficiency variance, kecekapan, bahasa Melayunya kecekapan. Kecekapan, katalah dia bajet kerja 2 jam boleh menghasilkan 1 unit produk. Ha, tu dia panggil kecekapan lah. Tapi realitinya dia kerja 1 jam. Ha, tu cekap sangat ya. Okay, itu dipanggil elements of direct labor variance. Ada element. So direct labor variance, kita boleh guna formula. Actual rate compare dengan standard rate. Actual rate ni apa? Actual rate ni ialah kadar sebenar dibandingkan kadar PRY. Okay. Kalau kita tengok darab dengan apa? Actual hours, jam sebenar. Perbezaan actual rate dan standard rate ni kita tengok sama ada favor ke tak favor. Efficiency, kecekapan, kita compare actual hours, jam bilangan sebenar, compare dengan jam bilangan PRY. So kita tengok jam, kalau nak tahu bagus, jam bilangan sebenar mesti kurang daripada jam PRY. So kita kena tahu whether favor or unfavor. Actual cost must less than standard cost, dia adalah favorable. Kalau actual cost is greater than standard cost, dia unfavorable. Ini dalam bentuk equation atau matematik. Biasanya yang ini lebih mudah faham. Kita guna table. Table ni ada 3 table. Table pertama, actual cost, actual rate darab dengan actual hours. Ini adalah actual cost. Table ketiga ialah standard cost. Standard rate darab dengan standard hour. Dia adalah standard cost. Kalau kita tengok kotak yang pertama, compare dengan kotak kedua, kita compare yang mana actual rate dengan standard rate. Actual hour tu sama. Amount dia sama supaya kita dapat bezakan actual rate dengan standard rate. Kita dapat apa? Rate variance. Manakala actual hours compare dengan standard hours, kita dapat efficiency variance, kecekapan variance. Kalau actual hours less than standard hours, dia adalah favor. Ialah kalau kita kerja dalam 1 jam dah dapat menghasilkan
satu unit produk berbanding dengan 2 jam bajet dia. So memang favor lah, favor ya. So bila sebut je direct labor variance, dia ada dua elemen, rate variance dengan hours variance, bilangan jam. Dan bilangan jam tu dipanggil efficiency variance. So kalau kita kira rate variance, kita kena kira the amount. Lepas tu efficiency variance, kita tambah kedua-dua ni. Ini elemen dalam direct labor, rate variance tambah dengan efficiency variance, kita akan dapat direct labor variance. So ada berapa komponen yang kamu kena kira. Actual rate pertama, compare dengan standard rate. Kedua, actual hours. Ketiga, actual hours. Ketiga, compare dengan standard hours. Keempat. So empat item dalam soalan yang kamu kena kenal pasti. Tapi jangan lupa ya, standard hour you must use the formula. Apa formula dia? Dalam soalan dia akan bagi standard hour per unit. So standard hour per unit, tapi dia tulis standard hour je kan, tapi itu mewakil one unit. So kita kena darab actual production unit. Actual production unit baru kita boleh compare standard hours dengan actual hours. Tapi kadang-kadang dalam soalan actual hour dia tak bagi, tapi dia bagi actual hours per unit pun sama, kita darab dengan actual production per actual production unit. So dalam soalan ni empat item je yang kamu kena kenal pasti, termasuk unit production 5 item. Sama dengan direct material tadi, empat juga, actual price compare dengan standard price yang kedua. Yang ketiga, actual quantity. Dan yang keempat, standard quantity. Dan yang kelima, unit production. Kita perlukan unit production untuk kira standard quantity untuk direct material. Untuk direct labor pun sama, kita kena kenal pasti yang mana standard rate. Dia dah sebut ni, standard rate for one unit. Ini one unit, 1 hour, 5 sen, 50 sen per hour. Standard rate, ukuran kadar untuk tenaga buruh. Ada tenaga buruh yang bayaran dia mahal, ada murah. So ini rate dia 50 sen per hour. Yang ini pula standard hour, dia sebut dalam ni standard hour, tapi itu mewakili 2 hours per unit. Kita kena kira standard hours macam mana? 2 hours darab dengan unit production. Mana unit production? Ni dia 100 unit. Okey, yang ketiga, actual rate. Kita compare standard rate 50 sen, actual rate 60 sen. Nampak tu 60 sen, actual lebih besar daripada standard. Kalau tengok macam tu, kita dah tahu itu adalah unfavor kan. Lepas tu kita compare standard hours dengan actual hours. Actual hours ialah 220 hours. Standard hours, ingat ya, this one per unit. So standard hours ialah 2 hours per unit darab dengan 100 unit. 100 unit ialah unit production. Itu je. Ada berapa item? Formula dia tak banyak ya. Ada 4 item yang kamu kena kenal pasti. Actual rate, yang kedua standard rate, actual hours, standard hours. Dan standard hours kena kira based on 100 unit. Because you give the question will give you per unit 2 hours. So you have to calculate rate variance for direct labor, efficiency for direct labor, and the total for direct labor variance. Okay, kita nak kena tengok kadar dia. Adakah memuaskan ke tak memuaskan? Kita kena pasti this one standard rate, this one standard hour per unit, this one actual rate, this one standard, this one actual hour ya. Okay, saya betulkan ni bukan standard hour. Ni adalah actual hour. So this one is actual hour. Kadang-kadang dia tulis standard hour per unit, tapi ni memang ada satu unit. Kadang dia tulis ni standard hour pun boleh. Tapi ingat ya, standard hour ni represent for one unit. Dia dah sebut kat sini. Kadang-kadang saya tulis standard hour, kadang-kadang saya tulis standard hour per unit. Tapi standard hour, this one represent for one unit. Mana tadi? Okay, kita dah label semua.
Last one adalah unit, actual unit production. So kita kira based on the table kita buat ni. Kotak pertama represent for actual cost. Kotak ketiga represent for standard cost. Tengah-tengah tu combination. So actual rate kita compare dengan standard rate. Yang ni 60 sen, yang ni 50 sen. Yang ni amount mesti sama sebab kita nak compare actual rate dengan standard rate. So kita dapat berapa? 132 is greater than standard rate kat sini. Cost dia, standard cost kat sini. Standard cost lah dia panggil kan. So kita compare standard price dia, is actual rate is greater than standard rate. So dia adalah unfavor. 132 dia tak tolak 110, unfavor. Dan yang kedua kita tengok stand actual hours 220 compare dengan 200. So bila kita kira dalam bentuk cost dia, 110 is greater than 100. So dia unfavor. Kedua-duanya adalah unfavor. Kalau kedua-dua unfavor, ni 22 unfavor, 10 unfavor, kita dapat 32 unfavor. So kalau kita nak tengok favor dengan unfavor, yang ni senang sebab dia kedua-dua unfavor. Ni unfavor, 22 variant dia unfavor. Kenapa unfavor? Actual is greater than standard rate. Yang ni pun unfavor because actual hours is greater than standard hour. Kedua-dua unfavor kita tambah. Tapi kalau satu unfavor, satu favor, kita tengok amount yang besar, kita dapatlah amount yang besar tu tolak amount yang kecil. Okey, saya tak pergi kepada ni sebab masa dah suntuk. Saya nak bagi quiz. Soalan quiz. Sebab variable dengan fixed overhead ni saya akan soal ni masa dah suntuk tak sempat. Saya nak bagi soalan question. Tengok pelajar-pelajar yang ada. Okey, semua ada. Soalan dia ini berkaitan dengan price variance. Hilang pula dah. Question 1, a company developed the following per unit standard for its product, 2 kg of direct material and RM4 per kg, RM2 apa sih sebenarnya, 2 kg untuk direct materials harganya RM4 per kg. Last month 1500 kg of direct material were purchased dengan harga RM5,700. So RM5,700 tu ialah actual cost. Calculate direct material price variance. Okay, price variance saja kamu kena kira. So kamu kena compare. Yang pertama ayat ni, unit per unit standard. So yang ini RM4 per kg adalah standard price. Yang ini pula adalah standard quantity per unit. Ingat ya, SQ. Ni adalah SP, standard price per kg. Ni adalah SQ, SQ per unit. Maknanya satu unit kita memerlukan 2 kg. Dan dia menggunakan 1500 kg, 1500 kg. And the actual cost for the direct material is 5700. Calculate direct material price variance. Dia sekira. Maksudnya dia melibatkan dua kotak tu. Kotak pertama actual apa AP darab AQ, dan kotak kedua tu dia melibatkan SP darab AQ. So what is the answer? Ni challenging lah soalan ni. Ada siapa dapat jawapan? Kemahiran di sini ialah kamu kena kenal pasti actual price. Tapi actual price dia tak bagi dalam soalan. Actual price darab actual quantity, dia dah bagi amount dia RM5,700. Dia dah bagi amount RM5,700 is actual cost. Macam mana nak dapat actual price? Medium tak ada pun.
Yes, dia tak ada dalam tu sebab dia dah bagi actual cost 5,700. That one is actual cost. Dalam actual cost ialah actual price dalam actual quantity. Actual quantity 1,500. Standard price RM4. 2 kg tu SQ, standard quantity. Tapi standard quantity per unit. Kamu kena cari SQ. Okay, siapa nak bagi jawapan dalam tu? Okay, saya tengok kat bawah tu, dia kata Bala di Najwa Farhana B Arabiatul Adawiyah Hawa, dia jawab B. 300 B, bagus. Najwa Farhana Arabiatul Amin. Mungkin dia nak belajar kot kan? Nah, pelajar saya ni sebenarnya belum belajar, first time belajar. Okay, jawapan dia 300 favor. Yes. So, kotak pertama ni represent actual cost. Macam mana dia dah bagi yang ni? 5,700, iaitu RM3.08 dalam 1,500. Dia bagi 1,500 je. Yang ni dia tak bagi dalam soalan. Tapi dia bagi 5,700. So kita compare yang ni standard price darab dengan actual quantity, so dapat 6,000. So the different amount is price variance. So favor. Favor tu maknanya actual price is less than standard price RM4. So betul lah yang memberi jawapan Rabiatul Adawiyah Hawa B, Najwa Farhana B, Bala jawab D. Tak apa Bala, nanti kita cuba lagi ya. Okay, betul. Next one, question number 2. So ini favor, actual is less than. The next question number 2, standard per unit juga. Bila dia sebut per unit standard, maknanya standard standard product per unit. Standard product per unit. Okay, standard product per unit, direct material standard ya, 2 kg. Kalau dia sebut standard tu maknanya tu adalah SQ per unit ialah 2 kg. RM4 tu apa? RM4 standard price. Kita kena kenal pasti actual price, standard price. Last month dia guna 11,200 kg of direct material. Itu adalah actual quantity, AQ. Dan dia bagi actual cost 42,200. That one tu AQ. Actual cost. Actual cost tu kotak pertama, iaitu actual price AP darab AQ. Maksud dalam soalan ni dia tak bagi actual price, tapi dia bagi 42,400. So we're used to produce 6,000 units of products. So 6,000 unit ialah actual product. Calculate quantity variance of direct material. So bila sebut quantity variance, kita kena compare. Compare apa? Direct materials tu actual quantity, dia dah bagi actual quantity 11,200, tapi you have to calculate standard quantity. So what is the answer? Okay, saya tengok dalam ni Rabiatul Adawiyah jawab A, Najwa Farhanah jawab A. Bagus. Saya tengok kat handphone saya. Betul tak A? Yes, that is correct. Dia tak bagi. Ada satu yang dia tak bagi dalam soalan tu. Dia tak bagi apa? Okay, tengok ya. Kita nak compare kotak kedua dengan kotak ketiga. So dia tak bagi standard quantity. Kita kena kira. Macam mana nak kira standard quantity? Standard quantity ialah SQ per unit 2 kg satu unit. Kita menggunakan satu unit 2 kg. So kita darab dengan 6,000 kg. Bila kita darab, dia akan menjadi kg. So 2 darab 6, 12,000 kg. Yang ni 11,200 kg. Actual quantity 11,200 kg. Standard quantity ialah 4,800 compare dengan ni. Betul lah jawapan dia 3,200 favor. Tahniah kepada yang jawab. Dia dah belajar tu sebab dia terror. Student saya belum belajar lagi. Tak apalah ya. Okay, the next one. Bagus. Soalan ni kita kena kira product cost per unit.
Ni melibatkan standard overhead tapi tak belajar lagi. Okey, pelajar saya tak belajar lagi, pelajar lain boleh cuba. Bila sebut product cost per unit, standard cost per unit maknanya direct material tambah direct labor per unit, direct material per unit, overhead rate per unit. Ada tiga benda tu. Kita tambah dia akan jadi product cost per unit atau standard cost per unit. So dia bagi standard cost dia satu unit produk memerlukan 2 kg bahan material dan 1.5 labor hours. Dia bagi dalam SQ, standard quantity per unit 2 kg. Kena faham betul-betul ya. Manakala satu unit berapa hours kita guna? 1.5. So 1.5 labor hours tu dipanggil standard hours, standard quantities. Kita memerlukan 1.5 labor hours untuk satu unit. The standard rate ialah RM2 per kg, standard rate per kg, and RM per hour, RM7 tu per hour. Kita nak cari per unit. Standard overhead rate RM8 per direct labor hour. Banyaknya kan? Pening dia ni. Okay, standard rate RM2 per kg. Tu standard rate RM2 per kg, standard price. Lepas tu RM7 per hour. Itu standard rate. Tadi yang atas tu standard price ya. Ada dua rate. Satu standard price, satu standard rate untuk hour. Dan standard overhead rate ialah RM8 per direct labor hour. Dia dah bagi overhead rate. So what is the total standard cost of Gardenia's production? So anybody want to answer? Orang jawab A ke yang ni? Ke yang tadi ya? So jawapan dia D. Macam mana dapat D? Direct material. Ha ni, ni kena faham ya. Direct material per unit, ni per unit ya. Macam mana dapat per unit? 2 kg per unit dan harganya 1 kg RM2. So 2 darab 2, 4. Di ni 2 kg per unit. Tapi kita dah tahu harga 1 kg RM2. So darab 2, 4. Yang ni 1.5 hours darab ni per unit. Tapi 1 hour berapa? RM7. So ini darab ni kita dapat RM10.50 per unit. Ini dia bagi 1.5 hours per unit dan 1 hours berapa nilai dia? RM8. So ini RM12 per unit. Ini challenging sikit jawapan dia kan. So tambah semua kita akan dapat standard price, standard cost per unit. Yang ni kita kena terang secara detail. Okay, habis. Itu tak habis lagi. Itu baru dua komponen, iaitu direct material dengan direct labor hours. Dia ada lagi sebenarnya. Ada variable overhead dan fixed overhead tapi masa tidak mengizinkan. Sampai sini saja. Jadi saya ucapkan ada ni pelajar-pelajar yang respon tadi bagus. Kena tunjuk sikit. Ni pelajar ni dia memberikan komitmen. Bagus. Rabiatul Adawiyah. Waalaikumsalam, madam. Waalaikumsalam. Okey. Bala bagi jawapan D tadi. Tapi jawapan dia B. Tak apa. Bala, you can try anytime. Next time. Okey. Najwa Farhanah bagi jawapan nombor satu tadi B. Betul. Lepas tu yang ni pun jawapan B. Rabiatul Adawiyah nombor satu. Yes. Betul. Very good. Lepas tu yang kedua Rabiatul Adawiyah bagi jawapan A. Betul. Bagus. Very good. Dan Najwa bagi jawapan A, yes betul. Dan nombor tiga, thank you madam. Okay, jawapan nombor tiga tak ada siapa bagi, tak apa, never mind. Sebab saya tak masuk lagi overhead, tak sempat. Okay, thank you. Okay, welcome Iza. And thank you Amira, okay welcome. Okay, sampai sini saja. So, siapa tak faham tu, kena pasti empat item tu. Nanti kita, kamu semua boleh belajar lebih more detail dekat praktikum. Okay. Sebelum kita habiskan kelas, sekejap. Kita dekat-dekat muka kan. Okay, sebelum habiskan kelas, kita tutup doa daripada saudara Fakrul. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-as'innal insana lafihus. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمين.
Okey, setakat itu saja. Kita jumpa lagi lain kali. Bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye semua.